Hello. Hello. Terima kasih kerana anda memilih Kokoci TV. Nak lagi kan tengok YouTube tadi? Sebelum tu korang like ke dua-dua YouTube channel kami ni. Jom tengok balik YouTube tadi. Gah, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Janji-janji. Okey. 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih.